Kada pusing ganti stok. Kada pusing ganti inventory, formula. Kos jualan bahagi inventory purata. So first thing kena cari dulu inventory purata. Okay, inventory purata is inventory awal tambah inventory akhir bahagi dua. Okay, so 2850 plus 2550 divide 2. Okay, so 2850 plus 2550 divide 2. Cari dulu berapa. Okay, 2007. Then sekarang kita cari kadar pusing ganti inventory. So formula kos jualan bahagi inventory purata. So kos jualan berapa? Tengok sini kos jualan. So cost jualan is 41250. Okay, so 41250 divide 2007. Kali, okay, 15.28 kali. Then, kadar pusing ganti inventory means dalam satu tahun, berapa kali kita ganti kita punya stock. So, 15.28 kali kan? So, you can say, kita punya company, perniagaan mengganti inventory baru. Okay, kita ganti inventory baru. Sebanyak berapa kali? 15.28 kali dalam satu tempoh perakaunan. Satu tempoh perakaunan means satu tahun lah. Okay.